Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, Auda dapat dilihat di sini microgreen. Yang mana air daripada microgreen ini adalah daripada air ikan ternakan ikan air tawar. Ia menggunakan kaedah aquaponik. Yang menariknya juga, Auda, untuk program Skop kali ini kita akan mengetengahkan mengenai dengan tanaman kaedah aquaponik. Apakah kaedah tersebut? Kita ni akan mengetahui lebih lanjut bersama dengan personaliti kita untuk bahan kali ini, iaitu Awang Syazwan bin Haji Suni, seorang belia, menarik sekali, seorang belia yang mengusahakan tanaman kaedah aquaponik ini. Jadi kita ni akan bersama beliau. Pada tahun 2011, Awang Syazwan bersama ayah beliau Awang Haji Suni bin Haji Sulaiman telah menubuhkan SNR Aqua Farm, iaitu salah satu perusahaan agro tempatan yang menggunakan kaedah aquaponik. Perusahaan ini beroperasi di rumah beliau beralamat nombor 162 Kampung Penanjung Tutong. Bagi menjayakan perusahaan itu, disediakan bangunan greenhouse di halaman rumah beliau sendiri yang dilengkapi dengan penyediaan sistem solar serta beberapa kemudahan lain. Melalui sistem aquaponik, air dan sisa kumuhan seperti najis serta air kencing ikan tersebut akan disalurkan kepada tanaman sebagai baja. Ikan tilapia mempunyai nilai yang tinggi di pasaran, terutamanya di restoran makanan laut dan pasar raya. Tanaman hijau seperti sayuran yang beliau usahakan adalah seperti pakcoy, iaitu sejenis sawi yang digemari ramai. Sementara tanaman herba seperti sweet basil, lettuce, mint dan lain-lain ditanam melalui sistem aquaponik yang menjadi makanan utama kepada penggemarnya tersendiri. Assalamualaikum, Awang Syazwan. Apa kabarnya ni? Alhamdulillah, sihat. Alhamdulillah. Mungkin di sini rakan-rakan sikit. Kita ni akan membincangkan ataupun mengetahui lebih lanjut daripada Awang Syazwan mengenai dengan kaedah aquaponik. Terlebih dahulu, ini kita ni mengetahui sejak bila kita mulakan pengusahaan ni. Ini bermula dari 2011, di mana kami start dari awal lah, dari damit, sistem damit. Di sinilah ya punya sistemannya. Ini yang sistem yang paling awal yang kami gunakan pada 2011 untuk mempelajari sistem, di mana kami tanam cherry tomatoes, jenis-jenis hijau lah. Jadi bermula daripada tanaman-tanaman yang ringkas kan? Yes. Jadi mungkin boleh kongsikan lebih lanjut kepada penonton di luar sana. Apakah kaedah aquaponik ini? Okey, aquaponik ini kirakan sistem tanaman menggunakan air ikan tawar dengan kombinasi dengan tanaman dengan sistem hidroponik. So ini dikirakan aquaculture sama hidroponik digabungkan bersama. Digabung bersama menjadi sistem aquaponik. Correct. Alhamdulillah. Yes. Dan kawasan ini merupakan kawasan pertama digunakan sebagai pilot lah, percubaan. Kawasan ini kirakan kawasan pertama pada tahun 2016. 2016. Yes. Tapi kita mula mengusahakan 2011 Jadi secara komersial 2016 macam mana tu? Semi komersial, yes. Semi komersial. Jadi di sini ada beberapa tanaman. Mungkin boleh kongsikan di belakang tu ada apa tu? Di belakang ini ada pakcoy. Pakcoy. Ini biasanya kami gunakan untuk restoran sendirilah, penggunaan persendirian. And then yang banyaknya sini ni kalau dilihat dari vertikal lettuce, coral lettuce. Saya juga tertanya apa penyebabnya bis kita mengusahakan tanaman aquaponik ini? Kalau saya lihat secara mata kasar memang agak sukar, banyak usulnya yang digunakan. Jadi bagi pendapat Awang Syazwan, mengapa? Kirakan dari history belakangnya lah ya. Dulu imbas kembali. Imbas kembali. Pada tahun 2008 kami ada bisnes yang aquaculture. So aquaculture ni dinamakan SR AquaQuest, di mana kami memelihara ikan talipia. Tapi pada 2008 itu kami banyak face a lot of challenges lah, basically. So the challenges macam banyak membuangkan air, banyak penggunaan air, and then air baja tu terlampau banyak yang boleh merancunkan ikan. Di sana kami start pada tahun 2011 mengeksperimen lah kirakan dengan sistem yang ada. Dua ni dulu yang bahan awal kami mencuba.
Di sana bila kami nampak dia ada potential, so di sana kami expandkan the system. Dan dari 2016 baru kami mencari market. Apa tanaman yang dapat dijual macam basil, lettuce, itulah. Jadi mengapa aquaponik? Mengapa aquaponik? Pasal tu I think because of we have background dalam aquaculture. So dari sana kami dapat convert terus sistem ini to aquaponics rather than to hydroponics. So tapi kalau dikirakan hydroponics ni ia mudah daripada aquaponik. Pasal ia punya parameters is more or less sama, tapi cuma membagi baja dari segi baja AB lah. Tapi kalau aquaponics ni ia complicated sikit. Tapi pasal background kami ada dalam aquaculture, kami gunakan background itu untuk untuk mengexpandkan ke aquaponics. Dan saya lihat juga kalau di negara Brunei Darussalam mungkin tidak ramai sebenarnya mengusahakan penanaman menggunakan kaedah aquaponik. Dan mungkin juga kalau kita lihat tumbuh-tumbuhan yang ada di sini ini memang segar bugar. Yes. Jadi memang dapat disaksikan secara nyata yang mana penanaman ini memang begitu berhasil dan juga banyak mengeluarkan tumbuh-tumbuhan yang segar lah tu. Yeah. Jadi mungkin Awang Syazwan boleh kongsikan lebih lanjut. Kalau saya lihat ini merupakan tempat pertamanya dan juga apa saja tanaman-tanaman yang ada di sini. Di sini ada lettuce, pakcoy. Di sini ada sweet basil di atas sana ya. Oh, sweet basil ni di atas. Sweet basil ni adalah tanaman yang pertama kami komersialkan pada tahun 2016 di mana kami supply ke kafe-kafe di Bandar Seri Begawan lah. Masa tu ada dalam berbelasan kafe lah masa tu, tapi masa ni kurang sikit lah dalam 2-3 kafe saja. Itu yang the first herba yang kami komersialkan dan juga mint. Mint di belakang sini ada, mungkin yang sebelah depan adalah. Saya nampak ada kacang bendir, Ya. Apa lagi? Cili, kacang bendir, cili, pakcoy ada macam-macam jenis pula. Macam kacang bendir ni usually-nya kami pakai untuk penggunaan sendiri untuk rumah lah. So kalau kita lihat belakang itu ada pohonnya dalam 3-4 pohon macam itu dalam satu tempat yang kecil lah. Jadi adakah tanaman-tanaman ini yang sesuai untuk aquaponik atau sebenarnya semua sesuai? Semua tanaman sesuai kecuali tanaman macam carrot, radish yang ada orang ia tumbuh di bawah tanah. Itu payah sikitlah kan ditanam dalam aquaponik system ni. Tapi kalau dari segi tanaman yang macam pakcoy, yang hijau-hijau, sawi, kangkung memang mudah ditanam dalam sistem. Mudah ditanam dalam sistem. Dan kalau saya lihat juga ada setiap tanaman ini berada di apa kita gelar ni? Saliran airnya. Itu saliran airnya. Dan saliran air itu adalah daripada buangan dari air ikan. Dari air ikan yang mana nanti Awang Syazwan akan kongsikan lebih lanjut. Sebab saya sudah terlihat di sana ada tanaman-tanaman lain. Dan juga di sini kolamnya pun lebih besar, kolam ikan air tawarnya ni. Dan ada berapa jenis ikan telepianya ni yang macam mana? Ini jenis ikan telepia air tawar, jenis yang warna merah ikannya. Mengapa tilapia? Tertanya-tanya juga saya. Telepia ni ia tahan lasak jenisnya. Mudah-mudah mati. Pasalnya di sini water parametersnya ni selalunya turun naik. So artinya ia ada fluctuation. Dari segi fluctuation itu durang yang paling tahan compare to yang ikan-ikan lain. Jadi ikan tilapia disebabkan ia adalah ikan yang tahan lasak. Yes. Jadi di mana kita akan dapatkan ni? Adakah memancing sendiri atau membeli? Membeli dari fish farmer lah kirakan. Selalunya kami membeli dalam saiz 1 inci. Lepas tu dipelihara dalam sistem ini dalam 8 bulan baru tak dapat harvest. Jadi kebiasaannya untuk menyokong secara keseluruhan tanaman bis kita ni berapa ekor yang diperlukan? Pengiraannya bukannya berapa ekor ikan, tapi berapa kali berapa banyak makanan yang dibagilah kirakan. Sama juga dengan biofiltration space yang ada. Kirakan ini biofiltration space lah ya. Ni namanya biofiltration saja ni. Kirakan penapis bila kami bagi makan ia akan ada excretion kan. So tai-tai ikan itu yang di biofiltrate lah dalam sistem-sistem ini. Ini additional filtration saja. Biofiltration yang itulah kirakan dalam satu tong yang bulat itu is biofiltration area
And then same as this one ni juga untuk biofiltration-nya. Biofiltration ni kirakan ia scientific pulang ni sedikit. Ia kirakan bila tani membagi makan ke ikan ni akan produce ammonia. Okey. Ammonia ni akan diguna pakai oleh bakteria. Bakteria ni akan akan memproduce nitrate. Nitrate inilah baja untuk tanaman-tanaman inilah, nitrogen. Sweet basil adalah juga hasil tanaman yang boleh usahakan melalui sistem aquaponik ini. Kalangan suri rumah sering menggunakan tanaman ini sebagai bahan pelengkap masakan kerana aromanya yang harum. Keharuman aromanya dapat menambah lagi keenakan masakan dan malahan dapat menambat hati sesiapa yang menghidunya. Tanaman yang daunnya menghijau ini dikenali sebagai mint, iaitu sejenis tanaman herba yang sangat terkenal dengan aroma segarnya. Nama Latin tanaman daun mint ini adalah dipanggil sebagai Mentha pipersia dalam famili Liamellaceae. Mint ini banyak dimanfaatkan bermula daripada aromatiknya hingga dijadikan bumbu makanan. Soalnya bis kita ni tertumpu kepada tanaman herba bukan tempatan. Yes, correct. Mengapa tu? Satu, pasal area ni damit. So kami pakai area damit, kami perlu mencari tanaman yang berharga. So di sini harga sweet basil ni di market quite very ni orang besar lah sikit. Lebih besar lah. Compared to dengan yang lain-lain kan. Dan juga kalau ikut daripada tumbesaran basil ni mengambil masa berapa lama ni? Ya cuma ni. Ya dari seeds kami tanam and then ia boleh grow sampai 6-8 bulan actually. So yang kami harvest every week is only a few sajalah macam ni ya. Di sini saja kami harvest biasanya. Yang di atas ni saja diambil lah. So ani untuk minggu ani punya harvest. Lepas tu sekarang minggu depan ada lagi tumbuh yang baru. Yang baru sekarang will be this part. Ani lagi kami harvest minggu depannya. Ini memang diambil sekaligus. Indah ambil sekaligus. Sebab apa tu? Pasalnya ia ni dapat grow memanjang lama. Kalau kami ngambil sekaligus, ia akan memakan masa lagi lah untuk menanam. Dari damit sampai ke basar itulah. Jadi memang amat menarik sekali. Saya lihat banyak sweet basil kita tanam di kawasan sini ni, dan juga tadi saya melihat sempat orang menjenguk ke atas. Nampak terjual ada buah ni bergantung ni. Buah apa ni? Makisar. Makisar, yes. Passion fruit. Yes. Memang ada niat untuk menanam makisar ni kaju atau macam mana? Niat awal-awal ialah untuk actually to give coverage lah untuk tempat ni. Pasal tempat ni panas. So itulah niat awal-awal. Tapi ini sudah makin membesar je sampai kemari ya. So makan tempat lah. Tapi ini bukan untuk dikomersialkan lah. Bukan untuk cuma untuk makan sendiri saja ni. Makan sendiri semasa suka-suka sajalah. Jadi nampak ni di sini rupanya keluar airnya tu. Yes, correct. Saya fikir dari bawah ni bukan? Bukan. Semua dari atas. Aliran ni semua dari atas. Yang atas batuan ni alirannya dari bawah ke atas. Yang atas batuan ni lah yang vertikal, yang vertikal ke atas. Ya dari bawah ke atas. Yang ini semua dari atas ke bawah. Ke bawah. Apa lagi tanaman yang berada di bawah ni? Okey. Tanaman yang ada di bawah ni dinamakan deep water culture. So di mana kami menanam through styrofoam. Ini styrofoam. Styrofoam. So ini dibuat lubang. Lepas itu kami masukkan tanaman-tanaman dalamnya lah. Apa yang ada di sini is lettuce sama sawi. Lettuce sama sawi. Jadi adakah tanaman ini yang sesuai ditanam di sini atau macam mana? Ya sesuai di sini sama ya ada tempat yang kosong lah basically ya. Jadi guna pakai sajalah. Okey, baik. Air ni. Air. Saya fikir kapit. Bukan apa ni? Ini dipanggil duckweed actually-nya. Okey. Ini duckweed. Ini kirakan makanan untuk ikan. Makanan untuk ikan? Natural. Artinya ada ikan dalam ni? Tidak. Mana ada? Kami biasanya menanam ini duckweed di sini saja. Dan bila kami kan membagi makan ikan, kami mengambil dan sekarang bagi makan ikan lah semua tu. Tadi itu saya cuma kan amai saja. Saya fikir kapit, grass kapit itu. Jadi bila saya cucuk rupanya air. Di bawahnya semua air. Nampak apa? Nampak kemas sekali habis saya. Jadi ini makanan ikan tilapia tu. Yes. Alhamdulillah. Ini lettuce. Ini lettuce semuanya. Semua lettuce. Ini ada mixture of tomato. Tomato. Tapi di ujung-ujung lah kirakan tomatonya.
Ini ada konsepnya juga ni atau Ini lain? konsep ini dipanggil deep water culture, Deep tapi water culture. style aquaponics. Sama menggunakan jenis style aquaponics aquaponics. Jadi daripada aquaponics satu sebenarnya banyak lagi cambahannya. Yes, banyak lagi. Ah. Dalam aquaponics satu, kita ni boleh deep water culture, kita ni boleh pakai NFT, ini NFT, and then grow bed area tu pun boleh dipakai juga. Banyak Ini lain lagi cabang soalnya. dia. Ini actually-nya plywood, tapi kami cover dengan ni kirakan plastik lah di atasnya ni. Fiberglass namanya. Oh, fiberglass, Fiberglass. Kami salutkan dengan fiberglass yang membuat dia lebih tahan lama. Tapi sama sajalah dengan akarnya pun sama aja di bawah. Oh, okey. Ini apa ni? Tanaman apa ni? Ini actually-nya kale. Ini pun tanaman yang kami jual juga, tapi not so, ni orang belum lagi banyak sambutan lah kirakan kale ni. Jadi maksudnya ini antara percubaan lah Ini percubaan. untuk lihat macam mana marketnya nanti. Yes. Jadi apa konsep yang digunakan ni? Sama juga? Ini digunakan cara deep water culture juga, menggunakan plywood dengan fiberglass lah. Di atasnya ni fiberglass. Fiberglass. Akar tu akan dangle di bawah lah basically. Nyaman baunya. Oh. Jadi kebiasaannya Mina ni kalau sejauh pengetahuan saya kebiasaan digunakan dalam minuman. Yes, correct. Untuk saya minuman lah majoritinya. Tapi ada je yang menggunakan dengan diproses, jadikan pesto, mint pesto dipanggil. Jadi sebenarnya adakah ada kesukaran untuk menanam tanaman-tanaman herba yang bukan berasal daripada tanaman herba lokal ni? Ada, macam sweet basil ni, ia mudah kalau dia kena hujan, ia akan tumbuh fungus di bawahnya, di bawah daunnya ni lah. So artinya kadang-kadang kalau masa musim hujan, ada kekurangan sikit lah ia punya production. Oh, penghasilan itu kurang lah. Ha? Ya. Selain itu, bagaimana dengan mint? Mint sangat mudah dan juga kurang ada pest problem lah biasanya. Mungkin sebab daripada baunya tu kali ya. Mungkin serangga-serangga pun indah berapa mengagak lah, indah berapa tertarik juga. Dan juga di sini saya melihat selain daripada mint, lettuce, ada juga tanaman yang saya nampak. Apa tu? Bayam Brazil, betul? Bayam Brazil. Bayam Brazil. Yes. Bayam Brazil biasanya kami gunakan untuk di rumah saja. Untuk sayur-sayur di rumah lah kirakan. Ini suka-suka saya tanam lah. Suka-suka saya tanam. Tapi menjadi. Menjadi. Disangka-sangka. Memang disangka-sangka kan Indah ni? Indah juga pasalnya kami cuma untuk menanam sajalah saja. Dan di sini juga ada saya terlihat habis kita letak batu-batuan ni. Apa fungsinya ni? Okey, batu ni fungsinya untuk menahan akar saja. Satu fungsinya. Yang kedua juga untuk as a biofiltration. Biofiltration maksudnya bila amonia tu diproduce dari ikan, bakteria akan menetap di kawasan batuan ni lah dan akan mengkonvertkan amonia ke nitrat. Mostlynya itulah ia punya purpose-nya. Dua ni lah dia punya main purpose. Jadi itulah kegunaan batu-batuannya. Yes. Jadi ada batu-batu khas ataupun mana saja? Ini ada yang memakai batu yang damit lagi, yang mudah untuk tangan lah ni orang. Tapi yang biasa aku pakai is batu biasa, 3/4 inci lah biasanya. Dan di sini juga ada semayan-semayan basil di bawah ni. Ini yang di Bali ataupun yang kita semai daripada induknya? Ini semai daripada induknya ni. Ini untuk backup plants lah ni orang. Sekiranya tanaman di atas ini dah cantik ke kurang ke, kami semai dari bawah lah. Ini dijual ni? Indah dijual. Ini dijual. Belum lagi lah. Belum lagi. Belum lagi. Dan apa yang menarik sekali juga Syazwan, saya melihat ini kawasan kita ni bah. Boleh disebut sebagai rumah hijau ni ya? Yes, boleh disebut sebagai rumah hijau. Rumah hijau tapi separa. Ya semi. Pasal kami dah menutup kelilingnya. Kalau keliling ditutup mungkin panas sekali jual lah. Jadi tanaman-tanaman ini dah tahan panas ke toh? Tanaman-tanaman ini ikut juga. Biasanya kalau masa tengah hari ia akan layu sedikit biasanya lah. Tapi pukul 3-4 kadang baru saya segar balik semula. Jadi di sini ni kalau saya lihat macam indah sama seperti yang di belakangan ni. Jadi ini kawasan apa kan? Ini yang kami cuba masa ni is a trial system, hydroponic system tapi menggunakan baja organik. Baja organik kami memakai baja black soldier fly, which is byproduct of black soldier fly lah. Kami campur dengan air dan memakai di saluran sini ni. Ini kirakan dia punya sump tank.
So something ni kadang mempam balik semua baja ni ke atas lah. Untuk melihat keberhasilannya Menggunakan baja organik. Yes. menggunakan baja organik. Jadi ini merupakan satu eksperimentasi atau Satu eksperimentasi baru bermula dalam 3-4 minggu lah. Cuma tu. baru bermula dalam 3 ke 4 minggu. Jadi kebiasaan tempat BIS kita ni pernah juga dilawat oleh pelajar-pelajar kah ataupun macam dari mana-mana organisasi? Ada pernah dilawat pada tahun 2020 kali last lah. Pada masa COVID masa tu we didn't open lah benarnya. So a bit pasal je lah SOP everything tapi dulu ada sekolah lawatan dari sekolah, ada lawatan dari Majlis Perwakilan Kampung. MPK. MPK. Bukan. MPK, yes. Majlis Perundingan Kampung. Perundingan Kampung, sorry. Majlis Perundingan Kampung. Jadi memang Wang Syazwan pun membuka tempat ni untuk kunjungan. Yes. Terutama bagi mereka yang ingin mempelajari mengenai dengan tanaman aquaponik. Jadi selama penglibatan dari tahun 2011 sehingga masa ni mungkin ada pencapaian-pencapaian macam mana? Okey, pada tahun pencapaian pada tahun 2018 kami memenangi Top 10 Innovators Award dari Global Shell Livewire. Wow. Atau International Award lah untuk Brunei Darussalam. Kami yang pertama yang dapat masuk ke runner-up position. Dan selepas itu kami juga pernah memenangi Most Innovative under Shell Livewire Brunei. Wow. Pada tahun 2018 juga. Dan runner up for Business Awards lah 2018. Anda semua under Shell Livewire lah. Jadi kebiasaannya dari segi pemberian makanan ni macam mana? Ya, pemberian makanan 2 kali sehari. Dalam satu kali makan itu dalam 150 gram makanan lah. So sehari dalam 300 gram lah dalam makan. Jadi itu amat penting juga kerana ikan ni pun main peranan yang besar dalam menjayakan sistem aquaponik ini. Jadi Abang Syazwan, BIS kita mempunyai latar belakang daripada pertanian kah sebenarnya? Indah. My latar belakang is economics actually-nya. Tapi ini start membuat ini pasal minat lah pada tahun 2011 tu kan. So dalam 10 tahun itu membina minat itu juga, so dibesar-besarkan lah dan cuba dikomersialkan sistem ini. Jadi bermula daripada bukan percubaan banyak. Macam mana? Kalau permulaannya tu kirakan we face challenge lah kirakan. So dari sana we try to have a creative ni orang cara untuk mengatasi challenge itu. That's why kami membuat aquaponics. Dan itulah ya Auda ya, saya melihat pun kalau seperti yang dikongsikan oleh Awang Syazwan, penanaman jenis aquaponik ini memang memakan belanja yang besar, namun perlu ada pengetahuan yang luas dan juga walaupun berbeza latar belakang, namun disebabkan minat yang mendalam, ia telah memberikan satu impak yang besar. Kalau Auda dapat saksikan juga ya, banyak tumbuh-tumbuhan daripada segi bukan saja buah-buahan, malahan juga herba-herbaan dan juga sayur-sayuran yang dihasilkan daripada tanaman aquaponik. Amat menarik sekali. Dan saya ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada Awang Syazwan. Saya bangga sebenarnya seorang belia yang begitu berdedikasi dan juga berinovasi ni, dan juga banyak juga pencapaian telah pun dicapai oleh Awang Syazwan. Dan terima kasih juga atas perkongsiannya daripada penanaman aquaponik itu. Amat menarik sekali. Saya memang betul-betul tertarik mengenai dengan penanaman aquaponik ini kerana saya tahu di dalam bidang pertanian memang sebenarnya banyak cabangnya seperti fertigasi, hidroponik, kemudian tanaman secara tradisional lah, dan ini adalah merupakan tanaman aquaponik. Amat menarik sekali dan mudah-mudahan juga bukan saja saya yang belajar dalam bidang aquaponik ini, namun audio penonton juga dapat meraih manfaat yang begitu banyaklah daripada Awang Syazwan. Terima kasih sekali lagi, dan audio insya-Allah di keluaran yang seterusnya kita akan bersama dengan personality kita yang lain untuk mengetahui apakah jenis tanaman, tumbuhan ataupun mungkin buah-buahan yang mereka tanam. InsyaAllah kita akan bersua lagi di episod yang seterusnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi.